بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnatihi la yawmiddin amma ba'd Yang dimarati pengacara majelis al-muhtaram fadilatul imam semua pegawai MPKB yang bertugas Muslimin dan muslimat para jemaah sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Pada malam ini, malam yang ke-14 14 Ramadan 1446 Kita dapat bersama dengan imam dalam surah Al-Isra Jadi para jemaah yang ada Quran itu buka Surah Al-Isra' Anak akan petik dua tiga ayat yang dibaca oleh imam tadi tentang beberapa persoalan yang Allah Subhanahu taala sampaikan kepada kita. Yang pertama sekali nama surah Al-Isra. Surah ini menceritakan tentang perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada suatu malam yang penuh keajaiban. Surah ayat yang pertama Subhanallazi asra bi'abdihi laylan Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya pada satu malam Malam bila? Malam tu Tarikh? Tak tahu Karena itulah isra' dan mi'ra' ini berlaku Cuma tarikh kita tak tahu Yang kita tahunya di tempat kita ni 27 rajab Maka dalam ayat Isra ini hanya satu ayat ini saja yang Allah Taala cerita tentang Isra. Kemudian diikuti dengan wa atayna Musa al-kitab dan diikuti dengan fadha'ih pendedahan tentang kejahatan Bani Israel yang telah berlaku pada waktu itu. Cuma kaedah memilih nama surah kalau kita belajar dari sudut kaedah nama surah dia ambil dalam surah ini manakah perkataan ayat yang tak ada di tempat lain maka fokus itu macam cerita ni Israq tapi ayatnya satu ya cerita dia seayat kita ingat kalau kita Israq dan Mi'raj satu surah pun cukup moga nabi berjalan daripada malam balik sampai dekat pagi esok nah bukannya satu masa yang pendek kemudian kita pindah kepada tuan-tuan buku hadis Quran tu ayat 6. Dalam ayat yang keenam yang kita fokus di sini, inna hadzal qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Sesungguhnya al-Quran ini memberi petunjuk ke jalan yang amat betul, iaitu agama Islam. Maknanya siapa nak betul, siapa nak jadi orang jujur, siapa nak jadi orang baik, maka dia kena ikut al-Quranul Al Karim. Inilah fungsi al-Quran. Karena itu Allah Ta'ala turunkan Al-Quran Alif Lam Mim Zalikal Kitabula La Raiba Fihi Hudalil Muttaqin Menjadi petunjuk kepada orang yang bertakwa Dalam Al-Quran ini Allah Ta'ala sebut Yahdi akwam Memberi petunjuk ke jalan yang amat betul Wa yubashirul mu'minin alladhina ya'maluna salihati Anna lahum ajran kabirah dan memberikan berita yang menggembirakan orang-orang yang beriman yang mengejarkan amal soleh bahawa mereka beroleh pahala yang besar. Jadi para jemaah sekalian, bila kita sebut tentang peranan Al-Quran. Dia panggil fungsi Al-Quran. Bagaimana Allah Ta'ala turunkan. Macam kita hari ini bulan Ramadhan. Syahrul Ramadhan al-ladhi unzilapihil Quran. Bulan Ramadhan ini bulan diturun padanya Al-Quran. Karena itulah disebut dengan nama Syahrul Quran. Bila kita duduk dengan Quran, ada tiga cara. Kita baca Quran melalui tiga dimensi. Yang pertama, dia panggil Qira'ah. Macam kita duduk baca Quran ni. Qira'ah itu nama dia. Cuma kita di tempat kita, kita tukar. Kita jadi majlis Tadarus Quran. Sebenarnya Tadarus tu ada istilah. Ya Tadarusu maknanya kita kaji isi Quran. Kalau baca saja, nama dia tilawah. Tapi tak apalah. Dah jadi istilah dah tempat kita, kalau kita tukar ke, kan? jadi mungkin lain pula. Nah. Oh, majlis tilawah Quran. Nampak gapo kalau tilawah Quran? Berlagu lah. Siapa so, dia kori sini? Nah, jadi, tu imam apa baca sedap? Bukan tu imam sin. Nah. Jadi, yang sebetulnya, tilawah. Itu langkah pertama kita baca Quran, baca dengan lidah. Baca dengan lidah pun besar pahala. Nabi SAW sebut, aku tak kata alif lam itu satu huruf. Alif satu huruf sepuluh Pak kalau kita baca Quran satu juzuk satu hari. Berapa ayat, berapa huruf dalam satu juzuk? Berapa banyak pahala kita dapat? tapi banyak tak banyak pun banyak lagi kita perlu. Itu yang pertama, langkah yang pertama baca Quran dengan lidah. Baca yang kedua Al-Qira'ah Al-Qalbiyah Baca dengan hati Bila kita baca dengan hati Itu dia panggil ilmu Belajar makna dia Belajar tafsir dia Dan satu lagi ilmu yang masyhur sekarang ni Tadabur Al-Quran Tadabur Al-Quran kita tak perlu banyak ayat InsyaAllah Hana akan tadabur satu ayat lagi Lepas pada ni Di ujung perbincangan kita ni Supaya contoh Contoh kaifa natadabbarul Quran. Bagaimana kita nak tadabbur Quran supaya memberi kesan dalam jiwa kita. Kalau setakat baca saja kita boleh pahala, tak tak rugi. Tapi kesan pengaruh dalam jiwa itu tak masuk. Ha, itu itu penting. Maknanya baca yang kedua, baca Quran yang cara baca Quran yang kedua iaitu lah qiraah qalbiyah, baca dengan hati. Ini langkah yang kedua ni yang kita perlu nak sungguh sehari dua ni. Nah, setelah tuan-tuan alhamdulillah. Ana syukur pada Allah Subhanahu ta'ala walaupun kita duduk jauh Kuala Krai. Tapi oleh kerana pihak MPKB Madinah Ramadan ni jemput. Mai pagi-pagi, setiap pagi ada ni. Hak mari-mari, hak tak mari kena terang, mari sekali. Ha. Tak boleh nak ala sekejap, kerja, hari satu tak kerja. Ha, kena, jawab esok. Hari satu tak kerja, tak boleh mari juga. Kenapa nak mari? Pukul 9 pagi sampai pukul 1 tengah hari. Kalau tak boleh 9 apa ambil lah 1 jam, 2 jam. Satu selok, sore satu selok, sore pembaca, sore penterjemah, sore pensyarah. 2 jam. Ambil satu selok tak apa. Lenguh balik esok mari pula. Jadi kita kena ada usaha. Bagi anak ini satu usaha yang cukup baik. Kita khatam Quran, baca terjemahan dan huraian dalam masa sebulan Ramadan. Rekod dalam sejarah hidup kita. Alhamdulillah, Ramai yang yang hadir. Nah, mula-mula kita buat madinah Ramadan dulu ada tadarus, tadabbur Quran ni. Kalau tak silap anak ustaz bagi kata 300 orang lebih tu. Masa mula-mula tu. Alhamdulillah ini satu perkembangan yang baik. Jadi qiraah qalbiah ni penting. Yang ketiga, kemuncak daripada baca Quran yang ketiga dia panggil qiraah amaliyah. Baca dengan amali. Baca tu kita tak belajak Diceritakan bahawa Sayyidina Umar bin Khattab dia baca surah baqarah 12 tahun. Tok okay lah ada setengah orang ni puak-puak anti sahabat ni benak gitu umur, Umar 12 tahun mengaji. Dia bukan mengaji baca, tu budak-budak mengaji kerok 3 bulan boleh, boleh mengaji dah. Dia baca maknanya, baca amali. Bagaimana nak mengamalkan surah setiap patah perkataan hukum hakam yang Allah Taala sebut dalam Quran lagu mana kita nak buat itulah yang paling besar sekali pasal itulah ada dalam riwayat mengatakan orang baca Quran tapi Quran lah anak dia rubaqar il Quran ada orang baca Quran Quran lah anak pasal dia baca Quran Allah Taala sebut siapa dia ambil riba tak berarti fa'zanu biharbin min Allah mu perang dengan Allah tiba-tiba sudah ngaji Quran cokoh duduk tempat ceti ambil riba. Dia lah anak dia sendiri. Dia duduk molek-molek gi ngan anak orang. Falaknatullahi ala zalimin. Allah Taala laknat kat tahu zalim. Bermakna kita baca Quran, dia lah anak dia sendiri sebab dia buat perbuatan yang menyalahi al-Quran. Maka ini para jemaah sekalian tanda molek kita baca Quran melalui tiga inna hadzal quran yahdi lilatihi Jadi alhamdulillah mudah-mudahan apa yang kita belajar apa yang kita ikut apa yang kita mengaji Quran tu sebatin dengan jiwa ana selalu baca kata-kata ulama Quran ini diimbarak seperti buah kurma buah kurma ni kalau kita pergi Mekah tuan-tuan hok -tuan pergi Mekah haji umrah hok paling mahal sekali berapa ratus harga kurma yang beli berapa yang beli 120 buah dah lebih bang ke tak bang tak bang Beli hak 50 ya, bang. Tak bau juga. Supo dengan Quran. Gi belilah harga 200, simpan dalam mari. Ada faedah. Ha, itu ibarat. Al-Quran ibarat seperti buah kurma, makin dikunyah makin terasa kemanisannya. Ingat kata-kata hikmah ni, Al-Quran seperti buah kurma, makin dikunyah makin terasa kemanisannya. Jadi kalau kita tak kunyah apakah ada duduk duk, duk kemen begitu pun boleh kira dah. Dah, ni tak kemen dah ni. Pakai tengok saja ni. Ada cerita satu rumah tu berlaku kematian. Eh? Mati keluarga dia. Enggak biasa ke masyarakat kita ni bila ada orang mati nak gila ngaji Quran eh, pada duk buah. Oh air Quran ada tu. Eh, ada. Tahu? Ayah, ada. Duk atas pagar mana tu? Bini dia mesti tak ada. Ayah aku rasa ada duk baluh cari Quran. Eh. Bukan balas nak baca Quran. Eh. Tak jumpa cari muka bagi tak ada. Nak jaga lah, ke mana? Ini masalah yang berlaku pada kita. Jadi satu lagi contoh tadabbur yang kita nak. Nak tu tu buka Quran ni. Eh contoh Tadabur, Allah Taala sebut dalam uh, ayat Sheikh tu baca sedak mana ayat yang kita nak baca ni ayat 13 buka ayat 13 ayat ni dia panggil mabkatus salihin ayat menjadi tangisan orang soleh tak ada orang soleh bila dibaca ayat 13 ayat 14 ayat 15 ni kita bawa ada ayat ni tuan-tuan perhati molek ayat baca makna dia biar boleh faham malam ni bangun tahajud sore sama ada kita baca dalam solat ke luar solat insyaallah hati mana yang tidak terketuk dengan ayat ini cuba tengok ayat 13 wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhrijulahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu mansura dan tiap-tiap seorang manusia kami kalungkan bahagian nasibnya di lehernya setiap kita bangi di akhirat esok suratan amalan disangkut di leher ulama tak ada berkata apa apa ya Tuhan sebut fi unuqihi sakut leher biasanya kalau kita nak sakut ni pakai tangan sakut bau nah tak, tak tekok pasal apa apa hikmahnya Allah Taala sebut tekok? sebab anggota lain boleh putus tu dia tak mati tapi kalau putus kepala ada orang yang hidup putus kepala <gaduh> ada orang yang hidup putus kepala Tak hidup nah oi mekkah tu satu masa dulu itu tahun ni orang lama-lama mekkah ni orang, lama -lama duduk mekoh orang panggil Mak Timung. tangan tak ada kaki tak ada tak kepala ada jadi Allah Taala sebut amalan kita suratan amalan yang kita buat atas dunia kecil ke besar sebagaimana yang kita baca dalam surah zalzalah فَمَنْ يَأْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَأْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ شَرًّا yarah. Allah kira dosa dengan pahala ni bukan kira dengan tah bukan kira dengan kilo bukan dengan kati bukan dengan piko zarah bersama mana zarah sama mana man hok kat hok menimah tok tak ada sini tok kaya kat tok kepuk bersama mana zarah ni Dosa dengan pahala ni fa may mithqala dzarratin khairan. Mithqala dzarratin syarran. Satu zarah. Diceritakan ada orang yang mari minta sedekah di rumah Sayyidah Aisyah. Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Pembantu dia cari tak jumpa. Tak ada benda. Cari-cari jumpa wah kurma sebiji. Dia kata, Ya Umar, tak ada orang lain ada wah kurma sebiji. Tak pernah sabar nak pergi. Aisyah kata bui lah. tu yang kita ada. Sikit, kalil. Dia kata, sikit ni malu kau ke? Aisyah kata, mu tak baca apa ayat? Fama yakmal miskala zarratin khairan jarah. Mu buat besar zarah pun, Allah tak ada kira. Enggak ni kalau besar, sebesar kumar, berapa zarah agak-agak. Jadi dalam ayat ini, setiap orang, amalan kita, suratan amalan kita, di akhirat esok, Setiap orang akan menerima 99 sijilat buku rekod. Kita akan terima buku rekod. Kecil besar ada tulis belakang dalam itu. Waktu itulah kita akan baca. Hmm, waktu umur ni 15 tahun ni, maya tak maya. Umur 20 duk belaga ayah. Contohlah, nak. Umur 30 macam-macam cerita. Ketika itulah kita akan menggigil. Apa akan jadi dengan dosa-dosa yang kita buat tapi Alhamdulillah umur 50, taubat pergi Mekah, mari bulan Ramadhan ikut Tadarus ikut mengaji Alhamdulillah dalam buku rekod kita ada dosa yang kecil-kecil yang besar-besar sudah taubat Allah Ta'ala hapuskan ketika itulah hamba Allah Ta'ala ni macam tak puas hati, dia tanya Ya Rabbi atau dia tanya Malaikat mana lagi rekod aku? Tak ada dalam buku ni. Ketika itulah Allah Ta'ala berfirman, Ya ibadi, wahai hamba ku, sebagaimana aku tutup dosa mu di dunia dulu, mu kena tak tangkap di Pertugas Maksiat, tak kena igat di MPKB, tak kena ambil tu ini ni, dan kamu telah bertobat. Kata Allah, sebagaimana aku tutup dosa mu atas dunia ni, aku tutup dosa mu di akhirat. Allah mastur'uyu mana ya Allah tutuplah dosa kita. Tutuplah keaifan kita. Kalau Tuhan tak tutup, apa nak jadi di akhirat esok? Alzamnahu ta'iruq ini wa nukhrij wa nukhrij lahu yaumal qiyamati kitaban yalqahu mansura pada akhirat esok kitab kita terbuka luas. Apa kita nak kata? Kalau kita boleh terima surat tak amalan tangan kanan, alhamdulillah. Boleh ke tangan kiri wal iazubillah. Kemudian Allah kata ayat 14, iqra kitabak. Cukup binafsikal youm alaikasiba Lalu kami perintahkan padanya bacalah kitab suratan amalmu baca sendiri tengok tak payah orang lain baca Bacalah kitab suratan amalmu cukuplah engkau sendiri pada hari ini menjadi penghitung terhadap dirimu tentang dosa dan pahala Itulah kata di ahli motivasi suratan amalan Yang kita nak baca di hadapan Allah azza wajalla di akhir esok kitalah penulisnya Hari ni kita nulis gapo? Dari pagi tadi lagi. Alhamdulillah solat subuh berjamaah. Lepas solat subuh baca zikir pagi. Solat duha. Pergi cari rezeki. Pergi semaya zuhur. Allahu akbar. Mari kelas tadarus. Malam ni pula mari duduk tarawih sini tak lari sekali dengan imam. Dengan tazkirah sepatah dua. Suka tak suka nak baca di akhir esok. Kalau lagu ni hari-hari surat amalan kita berasa confident kalau tidak nak baca, iqra' ka bi Cukup saya kata membaca sendiri mu tahu apa hukumnya kamu. Tapi kalau pagi-pagi lagi duduk ngatok, orang. tidak. Tak. Tengah hari pun duduk kekoh orang juga. Petai-petai pun duduk duduk pangkah posta ceramah. Tak. Tengok ceramah orang suka perang, bagi tulis macam-macam. Nak kata apa? Gapa dia nak jawab daripada Tuhan esok? Allahul Musta'an. Allah lah telah tempat kita tolong kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana dijanjikan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam walillahi untaqaum mina nar wazadi kafikul ilalatin Nabi kata Sallallahu Alaihi Wasallam Allah Taala ada senarai orang yang dibebaskan daripada api neraka setiap malam doa imam kita tadi Allah majan namin untaqaik kami nar ya Allah jadikan kami dua ibu bapa kami orang-orang yang kami sayangi termasuk dalam senarai yang kau bebaskan daripada api neraka. Aku lakukan ini. Subhanakallahumma hamdika. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته